Terima kasih pengurusi majlis. Ya, saya ada beberapa pimpinan tadi yang potong queue tapi tak apa. Saya faham. Saya faham ramai yang datang untuk bertandang di seberang jaya. Ya. Yang saya hormati hadirin hadirat ada YB YB. Ya, yang ada yang mantan YB macam saya ya. Dan beberapa lagi pimpinan semua menunjukkan sokongan ya datang daripada seluruh Malaysia datang ke seberang jaya. Hadirin hadirat yang saya hormati, ada juga uh, Fuziah, tepukan sikitlah Abi Fuziah jauh mai. Dia bawa dengan dia punya lori rahmah dia. Ha, ah, lori rahmah kerana beliau tahu bagaimana kesempitan dan tekanan hidup yang melanda rakyat terbanyak. Semuanya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, apa khabar orang Matampau? tak dengar apa dah sekarang nah. ha. Dah tak menang, tak ada kuat dah pun Bagus insyaAllah Tapi sudah tentu kita memerlukan banyak lagi maklumat Kerana pada malam ini mungkin yang mai penyokong kita ada tadi ya. Tadi daripada Teluk Ayat Tawak ha. Tapi Fuziah kena tahu mereka datang ni bukan sebarang datang Datang membawa hajat, hadirin hadirat. Poin pertama saya, walaupun saya ada tiga poin utama, tolonglah. Nah. Kita nak bertanding, tadi media tanya, Nurul Izzah. Adakah Nurul Izzah akan bertanding dalam pilihan raya negeri yang bakal diadakan tidak lama lagi? Saya kata, saya boleh sahkan saudara-saudari yang tengah mendengar. Saya akan berkempen dalam pilihan raya negeri yang akan datang. <tuk> Dah tepuk maksudnya semua setuju. Kita semua akan berkempen. Yang bertanding ataupun yang tidak. Ah, ha, pasal nama satu je azraz tadi. Dari. Calon daripada parti ni, calon daripada harapan, kita juga ada Ahnu dan Barisan Nasional ya. Kita menggerakkan dia tak boleh banyak nama. Ya, jadi saya berharap pada malam ini kita kuatkan tekad supaya semua setuju atau tidak jadi para perkampen. Tak tak kuat, tak semangat. Fahmi Zainal, awak tak semangat ni. Ha? Setuju ataupun tidak? InsyaAllah itu yang kita mahukan sebagai ejen reformasi. Maka saya sempena apa ma'al hijrah. Dah baca doa belum lepas maghrib. Doa tahun baru. 14.46, 14.45 hijrah. ya Kita penting kerana tahun baru kalender Islam. Maka pada malam ini sebenarnya kena ramai sangat macam ramai. Mingkai pun tak habis-habis. Macam-macam. Dia ni antara partner in crime semasa saya di parlimen. Kalau nak tahu tentang desa sesus, hampa pilah tengok rakaman parlimen dulu kerana kami sekarang tak ada dah dalam Dewan Rakyat. Barulah orang rindu, betul tak? Ah, kalau selalu orang tak rindu, sangat. Okey. Jadi ada tiga isu yang saya nak sentuh pada malam ini. Kerana penceramah begitu ramai, semua pun dah hafal. Lepas ni kita akan buat kuis. Siapa tak tahu poin, siap. Kerana kita kena ulang dalam TikTok ke, dalam sosial media ke, kita kena hafal lebih-lebih lagi orang, orang Pulau Pinang, orang Matampau. Matampau ni dia berantu sikit. Kerana dia lama setia, maka dia sentiasa, Datuk Halim, apa khabar? Itu bukan Datuk Halim, dia jauh daripada Batak Batu Maung. Eh? Saya baru cakap tadi Datuk Halim, ha, kita semua berkempen yang dinobatkan sebagai tukang kempen. Kalau kita bertanding ataupun tidak, kita akan tetap kempen. Orang right, tiga isu pertama pertama saya nak sentuh tentang ketakutan masyarakat Melayu, kononnya Islam dan Melayu ini terancam. Karena inilah modal bagi Perikatan Nasional. Kedua, saya nak tunjuk apa yang kerajaan perpaduan lakukan untuk kebajikan rakyat termasuklah 10 trak ya 10 kali lori rahmah untuk membantu mengurangkan kesesakan ekonomi rakyat khusus melahirkan negara yang stabil nak ambil ekonomi macam Adam Adli sebut tadi ketiga nak tunjuk bahawa perikatan nasional tak ada inti hanya tong kosong kerana menggunakan isu titik bengik sama ada sentimen perkauman dan mereka sepatutnya menghabiskan masa bagi mendepani semua pertuduhan rasuah yang masih membelenggu pimpinan mereka. Tiga ini saja tuan-tuan dan saya sebenarnya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada semua pengundi di Permatang Pauh. Bukan saja 32,000 yang mengundi saya tapi semuanya kerana bagi saya ruang ruang saat ini kita masih bekerja, kita bermuhasabah dan kita faham keperluan di seberang perai. Dan saya nak katakan walaupun tidak bergelar yang berhormat lagi, pusat khidmat kami termasuklah Adun angkat, bangun sikit YB Kailun, bangun Sat. Ni tengok muka dia, amati muka YB Kailun, ni Adun angkat seberang jaya. Beliau tadi bersama saya dengan ahli majlis Fahmi Zainul, kami sempat bertemu dengan Grab dan Food Panda Riders. Ha, sebelum ceramah, cuba selesaikan masalah setempat dulu. kan? Kita selesaikan kerana mereka disaman ya, di kawasan Sunway dan insyaAllah cuba usahakan supaya insuran pekerjaan kebajikan mereka terjaga. Okey. Baik. Jadi, saudara dari betulkah Melayu Islam terancam di bawah kerajaan perpaduan? Saya fikir ini penting kerana daripada awal saya nak sebut supaya kita ingat bukan sahaja pada hari ini, kita ingat sampai habis pilihan raya negeri. Daripada istana, sampailah kaki tangan kerajaan, sampailah kabinet, semuanya Melayu Islam majoriti. Jadi dalam keadaan untuk melahirkan ketakutan, ini adalah usaha yang sepatutnya kita nyahkan sebagai sia-sia. Okay? Malaysia juga telah memaktubkan isu perlembagaan persekutuan yang dipertahan. Jadi saya sebut ni kenapa? Pasal patutnya common sense. Tapi bila kita berhadapan dengan serangan bertali arus, dia jadi jadi apa? Dia menjadi nonsensical. dia beri common sense jadi nonsensical. Jadi nanti YB Kailun, YB Gui, dia akan bersama dengan YB Amir Ghazali bagi tahu tentang manifesto kita dengan penekanan khas buat infrastruktur di seberang perai. Jadi saya nak sebut juga kerana semasa saya menjadi ahli parlimen, kita pilih semasa time COVID ni dok melanda 2021 untuk laksanakan kajian kemiskinan pelbagai dimensi. Pasal apa? Pasal bila kita tengok ya, time COVID tak ramai pergi rumah kita betul tak? Kena katok pintu. Abang Alim mana Abang Alim? Ramai tak pergi tengok yang masa bahalim dapat covid kami antara mereka yang yang menziarahi dan ini penting saudara-saudari kerana bila kita buat kajian time covid ni baru kita nampak kesusahan yang membantu kerajaan negeri dan peringkat parlimen melengkapi keperluan saya tak kata kita sempurna tapi saya nak bagi tahu kita memang all out dengan MPKK berusaha maka inilah antara sebab kenapa nak menang ni Saudara-saudari, kali ini peluang Pulau Pinang dapat kerajaan yang sama dengan negeri. Berapa tahun? Datuk Sri Rizal Marikan tak ada sini ya. Eh? Saya kata banyak peruntukan pi kat kepala batas Kami tunggu lama. Oh. Kami tunggu kat sini lama. Time ni time kami kot. Kan kena kerana kita nak usahakan mem memenuhi keperluan masyarakat. Okey. Jadi tadi dah sebut juga pasal isu azan Wabi Nazmi nah. No? masih lagi akan keluar. Saya tahu time pilihan raya mereka akan keluar. Kata tak boleh ada laungan azan. Saudara-saudari anak-anak kecil kat sini semua, yang remaja, tolonglah. Ya, Tadi masa kami kat tempat grab parela tu pun, azan isyak berkumandang. Sama juga subuh termasuk dengan kuliahnya. Kalaulah PN mungkin mereka tak dengar kot kuliah subuh. Pasal aku duduk tengok clear saja kan. Tak payahlah buat cerita, tak payahlah menipu atau pembernipu. Cakaplah benda yang sebenar. Nak serang, no problem. Ya, yeah, may wanty. Tapi, kita kena pastikan serangan itu merupakan kritikan yang membina. Peruntukan tahfiz, saya dengar baru saja umum kat Bertam, tak apalah hampa tak mahu umum kat Matampau. Saya boleh terima yang penting, 400 juta ringgit Malaysia diperuntukkan untuk pembangunan Islam dan daripada 2018 hingga 2022. Saya harap, harap ada juga ahli UMNO malam ini. Pasal apa? Kita dapat bina Alhamdulillah ya berkat dengan keizinan Allah Subhanahu Wa Taala 17 masjid. Pasal saya masa kempen tu kena kena fitnah. Tepuk sikit. Ha. Orang kata saya tak bina kan. Jadi kita sensitif. Ah, the sensitif sikit Saya nak bagi tahu bahawa banyak perancangan ini kita buat tak payahlah nak nak bernipu. Okey. Jadi yang sebenarnya menghina, menghina ya Islam dan institusi Melayu adalah tiap lain tak bukan tapi perikatan nasional. Ini yang digembar-gemburkan. Kita kena faham tak ni. Saya sebut berkali-kali kerana saya nak pergi kepada poin kedua kerajaan yang benar-benar melaksanakan beberapa insentif prihatin kepada kesusahan rakyat. saudara dari kita datang dalam arena media memang ada kebebasannya. Jadi disebut tentang pembelian media, pembelian media. Memang ada iklan dan sebagainya. Dan bawah kerajaan, ya saya akui, kita terkebelakang. Media tanya tadi, ni bagaimanakah pengaruh kita di media? Memang kita perlu lakukan lebih banyak lagi untuk melipat ganda tapi kita tak boleh paksa tak tak. Ha, pasal kita dalam keadaan kita memahami ada juga peranan pihak pembangkang. Tapi bila ada tindakan saman sebagaimana YB Fadlina ambil adalah kerana memang berlaku fitnah sehingga menaikkan kebencian. Saya nampak perkongsian habis-habisan. Akhirnya siapa yang parah? Saudara-saudari, saya pun masa pilihan raya lepas dok apa sibuk nak komplain atas TikTok tu. Dah jutaan orang menonton. Siapa sini yang boleh jawab berapa orang tonton semua bahan-bahan TikTok dalam pilihan raya lepas? Pakatan harapan 1 bilion. PN berapa? 4.4 bilion atas TikTok. Jadi, kesudahannya pada poin ketiga saya, saya minta bila kita tahu apa berlaku bila PM naik, Presiden Parti Keadilan Rakyat, dengan penubuhan kerajaan perpaduan, naik isu utama target isu kemiskinan. Nak memastikan kita nyahkan kemiskinan yang tegar. Tapi dapat juga pada masa yang sama negosik rundingan YB Kailun dia negosiat tadi dengan Sunway untuk bantu rakyat. Sama juga PM negosiat dengan Bernas untuk bantu siapa? Untuk bantu pesawah. saudara sedari banyak lagi insentif hanya saya nak tekan kerana saya diberikan satu minit terakhir. Itulah hampa jemput ramai sangat penceramah Aku dah kata dah. Kan? Jadi, yang saya nak bagi tahu orang Matampau, orang Pulau Pinang, seberang perai. Bantu kami saya daripada awal dah rancang untuk ke depan projek lebuh raya bertingkat juru Sungai Dua. Nak naik tarah jalan persekutuan dari bayar lepas ke Teluk Gumba. Hampa tepuk pasal hampa komplain nombor satu dulu, betul tak? Saya dengar. Tak menang pun tak apalah. lah. Kita dengar dan bersama YB Mingkai, bersama dengan Kailung Gui, kita memang merancang. Fahmi pun ada bagi input dan memanglah apa pun kita rancang dan kita usahakan saudara dari Yang saya nak bagi tahu, kita faham banyak lagi yang perlu dilakukan. Tapi kali ini bila kita ada peluang, tolonglah bantulah kami. Sesahutlah cabaran ini, ya seruan ini untuk kita memenangkan kerusi nak buat perkara buruk sedar-sedari nak buat perkara baik demi rakyat